Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna 'ilma warzuqna fahma, amma ba'd. Tuan-tuan muslimin, para jemaah yang dikasihi, alhamdulillah. Pertama dan selamanya kita rafakkan setinggi kesyukuran kita kehadap Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah kurnianya pada pagi ini dapat kita bersama untuk kita sambung perbincangan kita berkaitan dengan tadabbur surah Al-Jumu'ah, yang mana pada hari ini insya-Allah kita masuk siri yang keempat dan akan kita bincangkan sebahagian daripada ayat yang kedua. Baik. Jadi insya-Allah, bismillah, kita memulakan. Jadi ayat yang kedua yang kita akan bahaskan hari ini adalah ayat Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Huwallazi ba'atsa fil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Dialah yang telah mengutuskan dalam kalangan orang Arab yang ummiyin seorang rasul daripada bangsa mereka sendiri, yang membacakan kepada mereka ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala yang membuktikan keesaannya dan membersihkan mereka daripada i'tiqad yang sesat, serta mengajarkan kepada mereka kitab Al-Quran dan hikmah, iaitu pengetahuan yang mendalam mengenai hukum syarak. Dan sesungguhnya mereka sebelum kedatangan Nabi SAW itu adalah dalam keadaan kesesatan yang nyata. Baik. Jadi dalam ayat yang kedua ini secara umumnya kita menyebutkan tentang ayat ini sedang membicarakan tentang perutusan Nabi SAW, yang mana perutusan Nabi SAW ini mempunyai peranan yang dipertanggungjawabkan kepada baginda dalam menyampaikan risalah. Peranan tersebut adalah yang pertama membacakan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, membersihkan ataupun menyucikan jiwa-jiwa mereka, tazkiyatun nafs. Dan juga wa yu'allimuhumul kitab, mengajarkan kepada mereka kitab, iaitu Al-Quran, termasuk wal hikmah. Ini disebutkan terjemahan di sini adalah merujuk kepada hukum syarak. Ada juga yang menyatakan hikmah di sini merujuk kepada mengajarkan hadis Nabi SAW. Jadi hukum syarak pun pendetilannya banyak di dalam hadis Nabi SAW. Dan yang mana peranan Nabi SAW itu untuk mengubah satu isu yang besar, permasalahan di dalam masyarakat pada ketika itu, yang mereka sebelum kedatangan Nabi SAW itu berada dalam kesesatan, iaitu dengan maksud tidak dipandu oleh panduan hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi secara umumnya ayat ini secara tidak langsung juga menyatakan tentang rahmat perutusan Nabi SAW yang mengeluarkan satu golongan bahkan berterusan akan
mengeluarkan manusia minaz zulumati ilan nur, daripada kegelapan kepada cahaya kebenaran, cahaya hidayah. Baik. Jadi kalau kita tengok pada ayat ini, sebagaimana yang telah saya sebutkan, nota, boleh sekejap. Sebab saya ada share nota ni dengan apa ni, Ustaz Yusof. Beliau pun nak sharekan kepada baik. Saya ada sharekan nota di ruang chat. Baik. Jadi kalau kita tengok ayat pertama dan ayat kedua, apa hubungan antara ayat pertama dan ayat yang kedua? Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan pada ayat yang pertama, pada minggu yang lalu telah kita sebutkan, Allah menyatakan 4 sifatnya, iaitulah Al-Malik, Al-Quddus, Al-Aziz dan juga Al-Hakim. Disebutkan bahawa 4 sifat ini berkaitan dengan perbicaraan yang akan terdapat di dalam surah Al-Jumu'ah. Dalam masa yang sama, 4 sifat ini juga signifikan kerana didatangkan 4 peranan Nabi SAW berdasarkan 4 sifat Allah Subhanahu Wa Taala ini. Jadi kalau kita tengok ayat yang kedua ini, Allah Subhanahu Wa Taala menggunakan dhamir ataupun kata ganti diri dengan menyatakan huwallazi ba'asa fil ummiyin, huwallazi. Jadi kenapa Allah Subhanahu Wa Taala tak menggunakan perkataan Allahul ladzi ba'asa fil ummiyin? Kenapa digantikan kata ganti lafzul jalalah yang disebutkan pada ayat pertama, yusabbihu lillah, Allah. Ya, ini disebutkan dengan kata ganti diri, iaitulah huwa. Baik. Kalau kita nak sebutkan kata ganti diri pada ayat setelah mana ada ayat sebelumnya, kata ganti diri ini digunakan setelah mana kita memperkenalkan seseorang, sama ada namanya ataupun sifatnya yang tertentu. Contoh, kita kata Ahmad adalah seorang yang rajin kerana disebutkan namanya dan didatangkan sifatnya. Maka kita nak sebutkan daripada natijah Ahmad seorang yang rajin, iaitu sifatnya itu, dia berjaya di dalam peperiksaannya. Jadi bila disebutkan dengan lafaz gantian itu, lafaz gantian ataupun dhamir itu, kata ganti diri itu merujuk kepada sifatnya yang rajin sebelumnya. Yang bila nak sebutkan Ahmad seorang yang rajin, iaitu dia yang seorang rajin itu disebabkan kerajinannya itu nisbahkan kepadanya kejayaan ataupun natijah yang kita sebutkan. Baik. Jadi bila Allah Subhanahu Wa Taala menggunakan huwallazi, kerana nama Allah Subhanahu Wa Taala, lafzul jalalah Allah adalah lafaz yang mengandungi ataupun bertakluk pada zat Allah Subhanahu Wa Taala. Lafzul jalalah itu semua nama-nama dan juga semua sifat-sifatnya. Namun dalam ayat yang pertama ini disebutkan 4 sifat atau 4 nama Allah Subhanahu Wa Taala.
Maka ayat yang kedua ini bila digunakan dhamir, iaitu kata ganti diri, merujuk kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang memiliki 4 nama ini. Apa yang digunakan ataupun apakah peranan nama-nama ini? Kerana kalau Allah Subhanahu Wa Taala sebut Allahul ladzi ba'atha fil ummiyin, boleh, tak ada masalah. Tetapi sebabkan lafzul jalalah itu, pada lafaz itu terikat semua nama. Dalam konteks ayat yang kedua ni, Allah Subhanahu Wa Taala memfokuskan kepada kita kepada 4 namanya. Al-Malik, Al-Quddus, Al-Aziz, Al-Hakim. Maka sebab itu digantikan dengan kata ganti diri, dialah, iaitu dia siapa? Dialah Al-Malik, dialah Al-Quddus, dialah Al-Aziz, dialah Al-Hakim yang mengutuskan daripada kalangan miyin itu adalah seorang rasul daripada kalangan mereka. Maka sebab itu kita tengok ada kesinambungan, ada keterikatan di antara sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala, nama-nama Allah Subhanahu Wa Taala dengan peranan Nabi SAW. Kerana untuk membacakan, yang ini membacakan kepada mereka, kepada golongan ummiyin ini, tentang tanda-tanda kekuasaannya. Jadi Al-Malik, seorang raja, dikenali melalui tanda-tanda kekuasaan, tanda-tanda kekuasaannya ataupun skop bidang kekuasaannya. Jadi dikenali dengan dibacakan kepada mereka. Al-Quddus berkaitan dengan menyucikan. Maka Allah Subhanahu Wa Taala lah yang menyucikan jiwa-jiwa manusia, wa yuzakkihim. Al-Aziz, yang berautoriti, yang agung. Maka Allah Subhanahu Wa Taala lah yang berautoriti, yang menurunkan Al-Kitab. Dalam masa yang sama terkandung di dalamnya pelbagai ilmu pengetahuan yang mengangkat izzah, yang mengangkat kedudukan orang yang mana mengkaji Al-Kitab. Dan Allah Subhanahu Wa Taala Al-Hakim, maka Allah adalah sumber kepada hikmah, ia ini sumber kepada ilmu pengetahuan dan juga pengalaman. Baik, jadi sebab itu disebutkan dengan kata ganti diri wallazi, untuk menunjukkan adanya kesinambungan nama-nama Allah Subhanahu Wa Taala pada ayat yang pertama dengan peranan-peranan Nabi SAW pada ayat yang kedua. Itu kesimpulannya. Baik. Kemudian, jadi kalau kita tengok hubungan nama-nama Allah Subhanahu Wa Taala dan peranan Rasul tadi telah sebutkan. Al-Malik, maknanya Allah Subhanahu Wa Taala pemilik dan juga penguasa yang mengurus takbirkan kehidupan hamba-Nya dan memperbaiki perihal mereka. Jadi untuk mengenali seorang raja, kita mengenali bidang kuasanya, kita mengenali kesan-kesan daripada usaha-usahanya. Maka Allah Subhanahu Wa Taala raja segala raja, kita mengenali dengan penciptaannya, dengan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala yang mentadbir urus alam ini. Al-Quddus, yang maha suci, yang menyucikan jiwa-jiwa manusia. Al-Aziz, kita sebut tadi, yang agung dan berautoriti, yang memilih dalam kalangan ummiyin. Maknanya autoriti Allah Subhanahu Wa Taala, Allah berhak memilih siapa sahaja yang Allah kehendaki. Dan Allah memilih daripada kalangan ummiyin dan mengangkat kedudukan mereka izzah, daripada perkataan aziz, daripada perkataan izzah, mengangkat kedudukan mereka dengan mengeluarkan mereka daripada kesesatan kepada kemuliaan melalui ilmu pengetahuan. Al-Hakim, yang bijaksana dalam pemilihan. Allah berautoriti memilih sesiapa pun daripada kalangan manusia, dan Allah pilih ummiyin. Maka pilihan Allah Subhanahu Wa Taala itu pasti ada hikmahnya. Maka Allah juga adalah sumber kepada hikmah, yang mengajarkan hikmah kepada
manusia. Kerana dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan, wa man yu'til hikmah faqad utiya khairan katsira. Sesiapa yang diberikan hikmah, maka dia diberikan kebaikan yang banyak dalam kehidupan dia. Baik. Jadi dalam Al-Quran, ayat berkaitan dengan peranan Nabi SAW ini disebutkan sebanyak 4 ayat yang mempunyai latar belakang yang berbeza, ataupun kita kata pada konteks yang berbeza. Namun keempat-empat ayat ini menyebutkan peranan yang sama, iaitulah yang kita sebutkan sebentar tadi. 4 peranan Nabi SAW. Jadi kenapa saya membawa 4 ayat ini untuk kita bincangkan? Kerana di sana nanti kita akan melihat ada beberapa perbezaan. Baik pada permulaan, bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala memulakan ayat sebelum Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan peranan Nabi SAW, ataupun pada pengakhiran ayat yang mana ada juga perbezaan. Bahkan dari sudut susunan peranan-peranan itu juga terdapat perbezaan sebahagian ayat dengan sebahagian ayat yang lain. Jadi kalau kita tengok, Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan pertama kalinya peranan Nabi SAW mengikut susunan mushaf adalah pada ayat Suratul Baqarah ayat 129. Ayat Suratul Baqarah ayat 129. Kalau tuan-tuan dan puan-puan ada aplikasi ataupun ada mushaf, jadi kita boleh sama-sama melihat Suratul Baqarah ayat 129 di penghujung juzuk yang pertama. Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan, Rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Baik. Ayat ini kalau kita tengok dari sudut konteksnya, maknanya kalau kita baca ayat sebelumnya, maka kita akan dapati ayat ini adalah sebahagian daripada doa Nabi Ibrahim alaihissalam setelah mana baginda diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala meninggikan semula binaan Kaabah. Nabi Ibrahim bukanlah yang awal yang mendirikan Kaabah, tetapi meninggikan semula. Isyarat pada ayat 127, wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida. Ya, ini ketika mana Nabi Ibrahim yarfa'u, meninggikan semula, qawa'id. Qawa'id ini adalah foundation. Mana foundation yang telah ada ditinggikan semula membentuk bangunan. Seperti mana bangunan Kaabah hari inilah. Maka setelah daripada pembinaan Kaabah tersebut, maka Nabi Ibrahim berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, diminta untuk diterima amalannya, dan kemudian doa kepada dirinya dan juga anaknya Nabi Ismail, kemudian kepada zuriatnya, zuriat-zuriat yang akan datang. Mudah-mudahan Allah jadikan paling kurang dalam zuriat-zuriat yang akan datang ni ada satu ummah yang mana mereka itu muslimatan lak, mereka itu sebenar-benarnya berserah pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian datanglah ayat 129, iaitu ayat daripada doa Nabi Ibrahim alaihissalam untuk dijadikan ataupun diutuskan seorang nabi yang mana melaksanakan 4 peranan yang telah kita sebutkan. Jadi ini satu perkara yang menarik yang kita tengok, perutusan Nabi SAW di akhir zaman ini antara
salah satu daripada kemustajaban doa Nabi Ibrahim alaihi salam ribuan tahun yang lalu. Jadi di sini kita juga dapat hikmah dari sudut fiqh berdoa. Fiqh dalam berdoa, iaitu kadang-kadang bila kita berdoa memohon sesuatu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, kemungkinan doa tersebut dari sudut kebaikan ataupun kelebihan daripada permintaan kita dalam doa tersebut tidak dinikmati pada zaman kita, pada waktu kita, tetapi ianya dinikmati oleh generasi-generasi selepasnya atas kebaikan doa-doa kita. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa mempunyai hikmahnya yang kita sebutkan hakim di dalam Allah Subhanahu Wa Taala memustajabkan doa pada waktu bila, pada keadaan yang bagaimana, di mana ia dimustajabkan, dan itu semua adalah di dalam pengetahuan Allah Subhanahu Wa Taala Al-Hakim yang bijaksana, bahawa ianya akan dimakbulkan pada tempat, pada masa, pada kelompok manusia yang paling bersesuaian. Baik. Yang kedua, dalam surah Al-Baqarah juga pada ayat 151, Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan, kama arsalna fiikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukumul kitaba wal hikmah wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Baik. Jadi ayat yang kedua ini adalah ayat yang Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan. Saya nak sebutkan dari sudut konteksnya, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala sedang menyatakan tentang nikmat perubahan kiblat. Kenapa perubahan kiblat ini merupakan satu nikmat Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi SAW dan juga kepada umat Islam pada ketika itu? Kerana perubahan kiblat ini, kalau kita tengok, Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan, qad nara taqalluba wajhika fis sama' falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Yakni kami melihat bahawa Muhammad itu sering mendongak kepalanya ke langit. Maka Allah Subhanahu Wa Taala mengetahui kehendak Nabi SAW, iaitu mengubah kiblat. Dan bila berlaku perubahan kiblat tu, Allah kata kami mengubah kiblat kerana apa? Bukan semata-mata kerana salah satu daripada syariat agama, tetapi juga hikmahnya adalah tardaha, iaitu agar Nabi rasa puas hati dan juga senang. Jadi perubahan kiblat itu adalah satu perkara yang besar bagi diri Nabi SAW. Kerana apa? Kerana kecintaan Nabi SAW kepada Baitullahil Haram. Di Makkah, ketika mana Nabi SAW pada waktu itu bersolat menghadap ke Masjidil Aqsa, kiblat kita yang pertama, kiblat umat Islam yang pertama. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala membebaskan Masjidil Aqsa, dan mudah-mudahan kita juga mempunyai peranannya dalam kita membantu dalam ruang lingkup kemampuan diri kita. Baik. Jadi ketika mana Nabi SAW berada di Makkah, Makkah ini adalah selatan Madinah. Maknanya kalau sudut kedudukannya, Makkah di selatan, di sebelah utara Makkah adalah Madinah, di sebelah utara ataupun atas Madinah adalah Syam, yang mana tempat beradanya Masjidil Aqsa. Jadi ketika mana Nabi SAW berada di Makkah selatan, kan, Nabi SAW boleh menghadap ke arah Masjidil Aqsa dalam masa yang sama Nabi menghadap
ke Baitullahil Haram. Sebab itu kita tengok dalam hadis-hadis Nabi SAW ada menyebutkan Nabi solat depan Kaabah. Bukan berkiblatkan Kaabah, tetapi Nabi SAW berkiblatkan Masjidil Aqsa. Dalam masa yang sama, Nabi suka untuk menghalakan dirinya sebelum menghalakan Masjidil Aqsa di sebelah utara. Maka Nabi menghadap ke Kaabah. Maknanya Kaabah, Nabi duduk menghadap Kaabah dan masa yang sama menghadap ke Masjidil Aqsa. Jadi apabila Nabi SAW berhijrah, jadi kita sebut Mekah selatan, Madinah di utaranya, dan atas lagi adalah Syam. Bila Nabi SAW berhijrah daripada Mekah ke Madinah, maka bila berada di Madinah, Nabi perlu membuat pilihan. Dan sudah tentu pilihannya adalah menghadap kiblat yang pertama, iaitulah Masjidil Aqsa di sebelah utara Madinah. Sedangkan Baitullahil Haram adalah di sebelah selatan. Yang ini dia dia dah jadi bertentangan, arah yang bertentangan. Jadi tak boleh dah nak solat menghadap Baitullahil Haram dalam masa yang sama nak solat menghadap ke Masjidil Aqsa. Jadi ini menyebabkan Nabi sedikit kata apa, rasa sedih lah. Sebab Nabi mencintai Baitullahil Haram, Kaabah terutamanya, sangat-sangat cinta. Hingga kan bila Nabi SAW nak keluar daripada Makkah, Nabi SAW sebut, sebelum hijrah nak keluar daripada Makkah, Nabi kata, sesungguhnya engkau adalah kota yang paling aku cintai. Kalaulah tidak kerana kaumku yang mengeluarkan aku daripada sini, maka tidak akan aku keluar daripadanya. Jadi nak sebutkan kecintaan Nabi SAW kepada Kaabah, kepada Baitullahil Haram. Jadi itu ada kesedihan dalam diri Nabi SAW. Bila sampai di Madinah, kesedihan itu bertambah. Kenapa? Kerana di Madinah ada orang Yahudi. Jadi orang Yahudi ni, mereka kata apa? Tengok Muhammad, dia kata agama, ajaran yang dia bawa itu berbeza daripada kita. Tetapi dia solat menghadap kiblat yang sama dengan kita. Jadi besar makna kiblat ini menunjukkan kepada kesatuan. Sepatutnya kita ni sama sajalah. Apa yang kita pegang dan anuti. Maka itu menambahkan kesedihan Nabi SAW. Maka Allah mengubah kiblat. Satunya adalah dari sudut hikmah, dari sudut syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Yang keduanya adalah untuk hikmahnya, untuk memberikan kelapangan kepada Nabi SAW daripada celaan orang-orang Yahudi. Baik, jadi kemudian datangnya ayat ini 151 ni untuk Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan nikmat perubahan kiblat. Itu adalah nikmat yang mana sama nikmatnya, bahkan ada nikmat yang maknanya lebih besar, iaitu nikmat diutuskan Nabi SAW yang melaksanakan 4 peranan yang disebutkan tadi. Jadi nanti kita detailkan ayat ini. Ada yang mengatakan ayat ini merujuk kepada, sebab ayat ini menyebutkan kepada yatlu alaikum, yang membacakan kepada kalian. Kalian ini siapa? Kalian ni ada kata Ahlul Kitab, ada kata para sahabat. Nanti kita akan sebutkan selepas ni. Jadi saya nak sebutkan dulu latar ayat itu. Baik. Ayat yang ketiga, iaitu daripada surah Ali Imran. Pada ayat 164. Surah Ali Imran pada ayat 164. Baik. Ayat ini, latar belakangnya itu adalah latar ayat yang menceritakan tentang tragedi selepas daripada peperangan Uhud. Kalau tuan-tuan dan puan tengok pada ayat 159, ayat ini sangat menarik perhatian saya. Tapi kalau saya nak bahaskan ayat ni mungkin panjang lah, dari sudut. Cuma ayat ni 159 ni adalah ayat yang sedang menceritakan karakter, bagaimana karakter Nabi SAW
berhadapan dengan 40 orang pemanah. Kita tahu dalam peperangan Uhud, pada fasa pertamanya umat Islam menang. Kemudian bila 40 orang daripada tentera pemanah yang turun daripada bukit pemanah di dekat medan peperangan Uhud itu, yang menyebabkan 10 yang berbaki termasuk ketua mereka Abdullah bin Jubair yang terkorban. Pada waktu itu Khalid Al-Walid yang memimpin tentera musyrikin telah maknanya membunuh 10 orang tadi. Dalam masa yang sama mereka juga telah sampai mencederakan Nabi SAW. Kita tahu makruf dalam peperangan. Namun persoalannya, setelah daripada peperangan, Nabi SAW ingin membuat keputusan terhadap 40 orang yang turun tadi daripada bukit pemanah itu, kerana mereka telah secara zahirnya telah melanggar arahan Nabi SAW. Dalam masa yang sama, kalau Nabi juga sebagai ketua tentera, maknanya mereka telah melanggar arahan panglima tentera di dalam peperangan. Tetapi pada ketika itu Allah Subhanahu Wa Taala sebut dengan fabima rahmatin minallah. Ini dengan rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan Allah perintahkan ataupun bukan Allah Subhanahu Wa Taala yang suruh Nabi SAW berlembut dengan 40 orang ni tadi, tetapi Nabi SAW sendiri memilih untuk lembut dengan mereka. Bahkan disebutkan bahawa Nabi memaafkan mereka, Nabi memohon ampun terhadap kesilapan mereka, bahkan Nabi meneruskan kehidupan seperti biasa, mengambil pandangan-pandangan daripada mereka. Disebutkan fa'fu anhum wastaghfir lahum wasyawirhum fil amr. Jadi nak sebutkan, bila berlaku konflik dalam kalangan umat Islam dalam peristiwa Uhud, ada yang maknanya melanggar arahan Nabi SAW dalam peperangan tersebut, yang menyebabkan 70 orang yang mana syahid pada ketika itu dalam kalangan umat Islam, termasuk bapa saudara Nabi SAW. Bayangkan 70 orang ini masing-masingnya ada keluarga. Katakanlah 70 orang ni orang yang berbeza, ada 70 orang keluarga, 70 keluarga. Dalam satu keluarga tu ada berapa orang? Jadi betapa ramainya keluarga yang mana ahli keluarga mereka yang telah syahid. Satu, syahid ini memang perkara yang disukai ataupun dicintai oleh para sahabat. Cumanya asbab kepada kematian itu adalah 40 orang tadi yang telah melanggar arahan Nabi SAW. Jadi sudah tentu ada dari sudut sifat marah sebahagian daripada mereka. Nak sebutkan dalam bahasanya, kata inilah penyebab kepada kematian ahli keluarga mereka. Baik. Maka setelah tragedi Uhud ni, dengan sikap Nabi SAW yang Nabi SAW memaafkan mereka, bahkan bukan sekadar memaafkan, memohon ampun ke atas mereka. Sebab mereka telah melanggar arahan Nabi SAW. Maka Nabi bukan sekadar memaafkan, memohon ampun kepada mereka. Dan maknanya Nabi juga bermusyawarah dengan mereka, wasyawiruhum fil amr. Nabi SAW dapatkan pandangan mereka seolah-olah macam tragedi dalam peperangan Uhud itu tak berlaku. Kalau Nabi memaafkan, Nabi mohon ampun, itu dah kira baik dah tu. Tapi kalau Nabi tak bermusyawarah, tanya pandangan, mungkin mereka akan rasa mungkin sebab aku langgar peraturan kot sebelum ni, menyebabkan pandangan aku ni dah tak relevan, tak penting. Tapi tak, Nabi SAW mengambil juga pandangan mereka, wasyawirhum. Ini Nabi mengambil pandangan, suara-suara setiap daripada sahabat tanpa kecuali. Jadi nak sebutkan, disebabkan itu, keberadaan Nabi SAW dalam keadaan umat pada ketika itu sedang dilanda konflik dan juga tragedi, adalah salah satu daripada nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala sebut, laqad manallahu 'alal mu'minin
iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim ila akhir ayat 164. So latar belakang dia ayat itu adalah berkaitan dengan tragedi dalam peperangan Uhud. Baik. Kemudian ayat yang keempat adalah ayat yang sedang kita bicarakan ini, iaitulah daripada surah Al-Jumu'ah pada ayat yang kedua yang kita sebutkan tadi. Ia adalah merupakan sifat perutusan Nabi SAW daripada Allah Subhanahu Wa Taala kepada kaum yang ummi. Baik. Jadi kalau kita tengok lebih lanjut berkaitan dengan perbezaan pembuka ayat peranan Nabi SAW ini. Yang ini saya nak bahaskan. Jadi saya sebutkan terlebih dahulu tentang latar supaya kita dapat gambaran apa latar belakang. Kerana ayat Quran didatangkan pemilihan perkataan ayatnya itu sangat sesuai. Ya, ini kita lihat ataupun kalau kita nak pastikan ni latarnya itu kenapa dari sudut ada perbezaan, maka kita perlu melihat kepada latar belakang tadi ataupun munasabah kita sebut, konteks ayat Al-Quran tersebut. Nanti kita akan dapati jawapan kenapa ada perbezaan di antara susunan ayat, di antara pemilihan perkataan dan sebagainya, sasaran ayat dan sebagainya. Baik. Dalam suratul Baqarah pada ayat 129, Allah Subhanahu Wa Taala sebut Rabbana wa ba'ats fihim rasulan minhum. Ini kita sebutkan tadi, ia adalah doa Nabi Ibrahim. Maka sebab itu ada Rabbana. Rabbana ini menunjukkan kepada doa, kan? Dalam Quran banyak doa-doa Rabbana. Jadi perkataan yang digunakan adalah wa ba'ats fihim. Utuskanlah daripada kalangan mereka rasulan minhum. Jadi nak sebutkan ayat ini sedang membicarakan doa Nabi Ibrahim yang mana mendoakan kepada zuriat keturunannya nanti Allah bangkitkan daripada kalangan mereka seorang rasul dalam kalangan mereka. Baik. Dalam ayat yang kedua, suratul Baqarah ayat 151. Kita dapati pada ayat ini ada sedikit perbezaan. Iaitu apabila Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan kama arsalna fikum. Jadi ayat ini sedang disasarkan kepada satu kelompok tertentu, iaitu seperti mana kami mengutuskan kepada kalian. Kalau tadi kepada mereka, ini kepada kalian. So ada perbezaan pada perkataan arsalna instead of waba'as, dan juga ada sasaran yang khusus pada ayat ini, walaupun kita boleh memahami ayat itu sebagai umum. Maknanya ada pada permulaan ayat diturunkan, ada sasarannya. Maka setiap ayat Al-Quran itu, walaupun diturunkan ayatnya itu mensasarkan kepada orang yang tertentu, permasalahan orang tertentu, kepada kelompok tertentu. Tetapi ibrahnya itu adalah ibrah yang kepada setiap manusia. Sebagaimana kaedah al-ibratu bi'umumil lafzi la bi khususin sabab. Ibrah ayat Quran itu bukan dikhususkan kepada sebab penurunannya sahaja, kepada siapa, orang mana, bila, tetapi ibrahnya itu adalah berdasarkan lafaznya yang baik. Jadi kita akan bahas nanti kenapa ada perbezaan. Manakala ayat yang ketiga, ayat yang keempat, kesemuanya pada pembukaan kecuali ayat yang kedua, iaitu ayat 151 suratul Baqarah, semuanya menggunakan perkataan wa ba'ats, dan kesemuanya menggunakan kata ganti diri yang ketiga, iaitu mereka. Baik. Kita tengok pula dari sudut penutup. Nanti selepas ni baru saya bahaskan. Sebab kita nak tengok perkaitan. Kalau pada ayat yang pertama, 129, penutupnya adalah innaka antal azizul hakim.
Maka Nabi Ibrahim ketika mana berdoa itu, Nabi Ibrahim menyebutkan sifat aziz Allah Subhanahu Wa Taala, menunjukkan bahawa Allah yang berautoriti nak memilih siapa daripada zuriat Nabi Ibrahim itu, sama ada daripada Ismail, sama ada daripada Ishak, tapi daripada Ismail lah. Kerana pada waktu itu Ismail ada bersama dengan Ibrahim yang mendirikan semula Kaabah. Maka Allah Subhanahu Wa Taala memakbulkan daripada keturunan Nabi Ibrahim, daripada keturunan Ismail, Rasul yang terakhir. Maka pemilihan Allah Subhanahu Wa Taala itu adalah sifat Allah yang berautoriti, Allah boleh pilih. Dan Allah Maha mengetahui kebijaksanaannya kenapa Allah Subhanahu Wa Taala memilih. Dan bila ianya berlaku yang kita sebutkan tadi. Maka sesuai pada penutup ayat. Ayat yang kedua, ataupun kita pergi ayat ketiga dan keempat, kita dapati bahawa kedua-dua ayat ini menggunakan penutup yang sama. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Jadi dalam ayat suratul Jumaah, Allah sedang membicarakan hikmah perutusan itu dengan 4 peranan itu kerana nak mengeluarkan ummiyin daripada kesesatan ataupun kejahilan. Manakala dalam surah Ali Imran, penutup yang sama, dan antara sebab penutup yang sama mengeluarkan siapa daripada kesesatan itu boleh jadi 2. Yang pertama boleh jadi para sahabat, yang kedua boleh jadi ahlul kitab. Jadi ahlul kitab yang mana telah terpesong, sebab ayat itu kalau kita tengok pada muka surat dalam juzuk yang kedua, muka surat yang kedua tu 20, kalau 21, 23 kan. Jadi pada muka surat itu kita tengok pada permulaan tu Allah sedang bicara tentang ahlul kitab. Jadi ada kemungkinan ayat ayat surah Ali Imran ini adalah ayat berkaitan dengan para sahabat, sebab tragedinya adalah tragedi peperangan Uhud. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala mengingatkan dengan keberadaan Nabi SAW, maka Nabi SAW adalah nikmat apabila mengeluarkan mereka daripada kesesatan kepada kebenaran, kepada cahaya. Manakala ayat yang kedua lah yang mana membicarakan tentang mereka ataupun kalian. Bukan mereka, kalian. Jadi kalian itu boleh jadi merujuk kepada para sahabat, boleh jadi merujuk kepada ahlul kitab. Sebab itu Allah kata wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Iaitu mengajarkan, maknanya 4 peranan Nabi SAW itu untuk apa? Untuk mengajarkan kepada kalian yang kalian rasa allazina atainahumul kitab, kalian diberikan kitab, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'akum, mengetahui, mengenali Nabi SAW lebih lagi daripada kamu mengenali anak-anak kamu. Tetapi perutusan Nabi SAW itu mengajar kepada kalian sesuatu yang tak pernah kalian ketahui. Walaupun kalian diberikan ahli kitab, jangan kalian rasa bangga dengan status kalian sebagai ahli kitab, orang yang diberikan kitab, kamu tahu banyak benda tentang rahsia agama ini dulu. Maka Nabi SAW datang dengan 4 peranannya mengajarkan kepada kalian sesuatu yang tak pernah kalian ketahui. Jadi itu antara maknanya ayat itu mungkin dinisbahkan kalian itu kepada ahlul kitab. Boleh juga ayat ini juga dinisbahkan kepada para sahabat. Ini dari sudut hikmah perubahan kiblat itu, maka akan ada lagi perkara-perkara yang Nabi SAW akan ajarkan kepada kalian yang sebelumnya kalian tidak ketahui. Baik. Jadi kita tengok pada ayat yang kedua ada perbezaan daripada ayat yang ketiga dan keempat dan ayat yang pertama. Jadi kita sebutkan permulaan tadi ada perbezaan dari sudut Allah Subhanahu Wa Taala sebut wa ba'ats fihim, dan juga arsalna tadi pada ayat kedua, kama arsalna fikum dan wa ba'ats fihim. Baik. Jadi apa
beza di antara ba'asa dan juga arsala. Kenapa ada perbezaan? Kita dah tahu dah latarnya, permulaannya yang berbeza dan pengakhirannya pun ada sedikit perbezaan. Baik. Jadi bila kita sebutkan ba'asa, bismillah. Boleh dengar ke? Dengar, Ustaz. Clear. Ba'asa, kita sebutkan ba'asa ini, kalau dalam terjemahan mungkin kita akan dapati maknanya, kedua-dua maknanya mengutuskan. Namun kalimah ba'asa ni lebih, kita dalam bahasa kita ni selalu sebut apa? Deep, lebih mendalam, dengan maknanya yang lebih luas. Baik. Kalimah ba'asa membawa makna bukan sekadar mengutuskan, tetapi juga membawa makna mempengaruhi. Dia ada kesan. Ini kalau kita utuskan seseorang, maka mungkin dia sampaikan risalah, okeylah, selesai kerja dia. Tapi ba'asa bukan sekadar mengutuskan sebagaimana arsala, tetapi mengutuskan itu akan terlihat daripada utusan itu pengaruhnya ataupun kesannya. Sebab orang Arab juga menggunakan perkataan ba'asa dengan contoh ayat ba'asal fitnah. Ini fitnah, kekeliruan, kerencaman telah berlaku, tersebar luas yang mempengaruhi pemikiran masyarakat. Tadi disebut ba'asal fitnah. Ba'asa juga kita sebut yaumul ba'as, membawa makna membangkitkan. Maknanya bila maksud ba'asa itu bukan sekadar mengutuskan dengan risalah, tetapi risalah itu bagaimana ianya mempengaruhi masyarakat ketika itu hingga membangkitkan mereka daripada wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Kita nampak hikmahnya kenapa pengakhiran dua ayat yang terakhir itu disebutkan dengan penutup yang sama, kerana dia membangkitkan sesuatu. Jadi ba'asa juga boleh dimaksudkan dengan membangkitkan seseorang, iaitu berasal daripada kaumnya sendiri. Kerana ada Nabi yang diutuskan bukan kepada kaumnya pun. Bagaimana Nabi Lut. Kaum Sodom itu bukan kaum asal Nabi Lut. Nabi Lut diutuskan. Nabi Lut adalah anak saudara Nabi Ibrahim di Iraq. Kemudiannya kedua-duanya keluar daripada Iraq, pergi ke Ardul Muqaddas atau Ardul Alladhi Barakna Fiha, iaitu ke Palestin, Baitul Maqdis. Dan Nabi Ibrahim kekal di situ, dan Nabi Lut diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala pergi kepada kaum Sodom. Jadi Nabi Lut diutuskan bukan berasal daripada tempat tersebut. Mana arsala boleh makna dua. Boleh jadi diutuskan, yakni berasal daripada situ, ataupun daripada kaum, daripada luar. Dalam surah Yasin, dulu pada peringkat pertama saya dalam kuliah bersama ATM ni, saya buat kuliah Yasin, surah Yasin kan. Yang saya sebutkan pada cerita tiga orang Nabi, Allah kata apa? Iz arsalna ilaihi musnaini fakadzabu ma fa'azzazna bisalisin. Ini arsala. Antara makna arsala di sini menunjukkan bahawa para rasul itu boleh jadi mereka ini daripada luar, tapi dihantar kepada kaum itu dan berada dengan kaum itu dalam satu tempoh yang lama. Baik. Jadi bila kita faham ini, kita nak bezakan antara ba'asa dan juga arsala. Apa maknanya penggunaan tersebut? Jadi ba'asa membawa makna bukan sekadar perutusan, tetapi membawa makna menghidupkan, ihya. Sebab bila diutuskan, utusan itu maknanya mempengaruhi, bahkan membangkit, maknanya menghidupkan semula dari sudut kullu jawanib hayat, dari segenap kehidupan manusia, segenap aspek kehidupan manusia. Jadi bila Nabi diutuskan, Nabi bukan sampaikan ilmu agama saja, dengan makna menyampaikan wahyu semata-mata, tetapi menghidupkan semula kehidupan,
memberikan kemuliaan kepada manusia, martabat wanita diangkat semula. Dari sudut ekonomi, mana ekonomi dipulihkan kepada kekuatan ekonomi umat Islam. Dari sudut ketenteraan, di kekuatan sumber semangat kepada umat Islam, segenap aspek kehidupan. Maka ba'asa itu bukan semata-mata dari sudut risalah yang disampaikan, tetapi membina kehidupan, segenap aspek kehidupan, menghidupkan semula segenap aspek kehidupan. Berbeza dengan arsalah. Arsalah fokusnya adalah kepada membawa makna taklif, dengan makna menyampaikan apa yang disampaikan kepada baginda. Membawa makna membawa hidayah, membawa makna, membawa manhaj yang lebih khusus ataupun terkait kepada wahyu yang nak disampaikan. Jadi bahasa ni lebih luas dari sudut kesannya. Arsala itu fokus kepada taklifan, kepada wahyu yang disampaikan untuk membina manhaj. Jadi kalau kita nak sebutkan antara ba'sa dan arsala, arsala fokus, ba'sa lebih umum. Bahkan ba'sa ini adalah natijah daripada arsala. Jadi arsala itu maknanya diutuskan dengan membina manhaj agama itu, dan kesan kepada pembinaan manhaj agama, tarbiyah Rasulullah SAW dalam bahasa yang lain, kita melihat ianya merebak kepada segenap aspek kehidupan. Dari sudut ekonominya bagus, dari sudut pengetahuannya bagus dan sebagainya. Maka kita kata ba'sanya adalah natijah daripada utusan Nabi SAW yang mengubah para sahabat itu, bukan dari sudut ilmu pengetahuannya bagus, tapi dari sudut akhlaknya bagus, dari sudut ekonomi bagus, dari sudut politiknya bagus. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, yang mengubah daripada risalah yang disampaikan. Maka bahasa itu lebih kuat dari sudut makna. Dan arsala ini adalah penjelasan, ini sebab diutuskan ataupun penerangan kaifiah risalah. Okey. Baik. Jadi kalau kita tengok balik tadi, latar belakang ayat tadi. Latar belakang ayat tadi sedang membicarakan kalau arsala tadi adalah tentang apa? Nikmat perubahan kiblat. Yaling doa Nabi Ibrahim, tragedi dalam peperangan Uhud, dan juga sifat keutusan. Bukankah nikmat perubahan ataupun kiblat itu sendiri adalah sebahagian daripada bentuk maknanya taklif? Ini dalam nak melaksanakan ibadah manhaj, maknanya nak mengarahkan ke mana syariat, yakni menjelaskan kaifiat dari sudut solat, menjelaskan hidayah. Kalau kita sebutkan ayat itu sedang membicarakan kepada ahlul kitab, Allah Subhanahu Wa Taala sedang membicarakan perutusan Nabi ini sebagai hidayah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sangat signifikan ataupun sangat tepat digunakan perkataan arsala pada konteks ataupun situasi nikmat ini perubahan kiblat tadi, kerana ia berkaitan dengan taklif, berkaitan dengan manhaj syariah dari sudut ke mana kita nak mengarahkan solat kita, yakni dari sudut kaifiah sebagainya. Adapun dalam ayat-ayat yang lain tadi adalah ayat-ayat yang menyebutkan tentang makna menghidupkan. Nabi Ibrahim berdoa supaya dihidupkan Kaabah yang didirikan oleh Nabi Ibrahim itu, dihidupkan di tempat tersebut agama. Dihidupkan di tempat tersebut maknanya dari sudut kota itu menjadi kota yang ramai orang duduk dan orang menyembah Allah Subhanahu Wa Taala di situ. Jadi hidup kota tersebut. Jadi dalam tragedi sifat putusan Nabi SAW dalam surah Al-Jumu'ah memang sebutkan, nanti kita bahas lebih detail, tapi nak sebutkan hidupkan daripada kalangan mereka ni, permasalahan mereka itu bukan sekadar mereka itu tidak mengetahui, tapi mereka adalah ummiyin, orang yang buta huruf kan. Itu permasalahan juga kerana Islam tu datang awalnya suruh membaca, maka Al-Quran itu mendatangkan mengutuskan Nabi SAW untuk mengangkat martabat para sahabat tadi
Antaranya juga dari sudut keilmuan. Kan? Tragedi peperangan Uhud. Jadi untuk membangkitkan rasa para sahabat ni, nikmatnya Nabi SAW bersama dengan mereka. Kita bayangkan tadi, ahli keluarga ada yang marah dan sebagainya. Nabi SAW sendiri maknanya bersedih, berduka cita dengan kematian Hamzah. Tapi dengan sikap Nabi SAW itu, Nabi membangkitkan dari sudut kehidupan itu menjadi suasana yang menenangkan. Itu adalah manallah, laqad manallahu 'alal mu'minin. Baik. So boleh jelas beza ba'sa dan juga arsala, dan kenapa pada ayat suratul Baqarah ayat 151 Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan dengan perkataan arsala. Baik. Kemudian habis masa banyak. Tak apa, saya sebut sikit lagi. Kalau tuan-tuan tengok ayat pembuka ni, kita belum masuk lagi 4 peranan itu. Ini dalam ayat pembuka baru. Jadi pembuka ni Allah Subhanahu Wa Taala sebut ba'atsa fil ummiyina rasulan minhum. Kalau terjemahan dia apa? Mengutuskan dalam kalangan orang-orang Arab yang ummiyin seorang rasul dari bangsa mereka sendiri. Dan ini daripada kalangan Arab lah. Kan? Jadi kenapa Allah Subhanahu Wa Taala nak sebutkan huwallazi ba'atsa fil ummiyina rasulan minhum? Kenapa tak sebut huwallazi ba'atsa fil ummiyina rasulan yatlu alaihim? Cukuplah, maknanya seorang nabi, seorang rasul, dialah yang mengutuskan seorang rasul daripada kalangan Arab yang ummiyin. Jadi apa yang saya nak jelaskan adalah, kalau kita tengok dalam 2 ayat ni macam ada persamaan, iaitu diutuskan dalam kalangan orang Arab dari bangsa mereka, iaitu daripada kalangan mereka. So apa perbezaan garis pemisah di antara ba'atsa fil ummiyin dan rasulan minhum? Kerana kalau kita tengok ayat sebelum ini, setiap ayat ada Rabbana wa ba'ats fihim rasulan minhum kama arsalna fikum rasulan minkum iz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim. Jadi semua ayat akan ada 2 bentuk frasa ini. Baik. 2 frasa ini dipisahkan, pengakhiran dipisahkan, yakni makna ba'asa fil ummiyin iaitu berada di dalam kalangan mereka. Yakni diutuskan dalam kalangan mereka, maknanya berada dalam kalangan mereka. Dengan maksud hidup bersama-sama dengan mereka. Dia bukan nak sebutkan dari sudut nisbah ataupun keturunan, tapi yang diutuskan mengutuskan dalam kalangan orang-orang Arab tu maknanya mengutuskan keberadaan Nabi SAW itu dalam kalangan orang-orang Arab. Jadi ayat itu nak menunjukkan kepada adanya mulazamah. Rasul ini diutuskan berada dalam, yakni dia bergaul dengan masyarakat, bermulazamah, bermuayasyah dengan masyarakat, yakni hidup dengan masyarakat yang tidak meninggalkan mereka, dan bukan macam tasyenggu. Hakikat dakwah tu bukan macam tasyenggu. Dan disebutkan rasulan minhum, satu lagi nikmat, iaitulah rasul itu daripada kalangan mereka sendiri, iaitulah berketurunan Quraisy dan juga berbahasa Arab. Di Ibn Ashur menyatakan Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan 2 perkara ini, ba'atsa fil ummiyina rasulan minhum, adalah sebagai satu ingatan Allah Subhanahu Wa Taala agar nikmat ini dihargai oleh orang-orang beriman. Rasul ini datang, diutuskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, hidup bersama dengan kalian. Kalian dah kenal dia. Bahkan dia daripada keturunan kalian, berbahasa dengan bahasa kalian. Ini nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Bahasa lain, contohkan pada waktu itu bahasa Melayu. Jadi suka nak faham lah. Dan juga untuk mengendurkan kedegilan sebahagian mereka dengan maksud kamu tak kenal dia. Dia dah hidup bersama dengan kamu mengiktiraf dia sebagai Al-Amin, kamu iktiraf dia tak pernah berbohong, kamu macam-macam kebaikan yang kamu letakkan pada diri dia. Dia hidup bersama kamu, dia datang daripada keturunan yang kamu kenal siapa keturunan dia.
Bahkan sebahagian daripada kamu pun termasuk ada kerabat, ada hubungan dengan dia. Tetapi masih lagi maknanya sebahagian daripada mereka berdegil, sombong. Itu yang disebut sebagai kafir apabila telah datang pelbagai bentuk dalil, bukti bahawa kebenaran Nabi SAW. Jadi, ba'atsa fil ummiyina rasulan ni adalah bukti kebenaran Nabi SAW sebelum maknanya Al-Quran nak dinyatakan nanti pada peranannya 4 peranan tersebut. Jadi, ini bukti terlebih dahulu. Dia bersama dengan kalian, memujinya, meletakkan di gelaran-gelaran yang baik. Dia bersama dengan kalian bertutur, kamu boleh memahami percakapannya. Tetapi kenapa masih lagi mendustakan apa yang Nabi SAW sampaikan. Baik, jadi saya akan sambung. Apa hikmah Allah Subhanahu Wa Taala sebut ba'asa fil mi? Ini berada dalam kalangan mereka. Allah mengutuskan dalam kalangan mereka. Kenapa Allah tak kata dalam ayat-ayat yang lain banyak Allah Subhanahu Wa Taala sebut contoh arsalna nuhan ila qaumihi. Ila. Kenapa Allah tak sebutkan Nabi SAW diutuskan kepada, tapi disebutkan Nabi diutuskan dalam kalangan mereka. So ada dua bentuk ayat Quran yang disebutkan dan ianya ada perbezaan. Dan kita akan sebutkan hikmahnya pada minggu yang akan datang insya-Allah bersama dengan kita membahaskan secara detail dari sudut 4 peranan Nabi SAW. Dan juga insya-Allah kalau ada kesempatan kita bahaskan juga dari sudut kenapa peranan-peranan ini ada perbezaan dari sudut sebutannya, dari sudut perbezaan letak duduknya, iaitu perkataan tazkiyah. Kenapa disebutkan lebih dahulu dalam beberapa ayat, kemudian dalam satu ayat disebutkan kemudian, yang itu kita akan bahaskan insya-Allah pada masa akan datang jika berkesempatan. Bihaza wa astaghfirullah li wa lakum. Saya mohon maaf atas kekurangan kesilapan. Baik kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang mohon pada diri saya sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Ustaz. Terima kasih Ustaz. Jazakallah khairan.